Salam dan hai kepada semua pencatu. Hari ini kita nak tengok game yang dimainkan oleh pemain nombor satu Indonesia menentang pemain nombor satu Vietnam dan juga Asia sebenarnya iaitu GM Susanto Megrantu menentang GM Lee Koen Lim yang bermain sebagai hitam kat sini. Baik, Susanto yang bermain sebagai putih mula dengan pawn pergi ke E4 dibalas dengan pawn ke E5 kita ada knight F3 knight C6 kawal pawn knight C3 dan seterusnya knight F6. Ini merupakan variasi for night game. Dan seterusnya kat sini, Susanto meneruskan permainan dengan gerakan Bishop pergi ke B5 eh. Transpose ataupun masuk ke dalam opening eh, yang kita panggil sebagai Rui Lopez ataupun Spanish game. Okey, kat sini Lee membalas dengan Bishop pergi ke B4. Kita ada kedua-dua pemain membuat castling eh. Putih buat kosong-kosong, hitam pun buat kosong-kosong castling. Dan seterusnya, D3 D6 dan pertukaran piece pertama Bishop makan Knight di C6 Pawn B makan Bishop di C6 dan seterusnya Knight ke E2 eh dengan idea untuk melompat keluar ke G3 Ini idea biasa dalam opening ni Okey, baik kat sini Lee sambung dengan gerakan Knight pergi ke D7 Kita ada Knight ke G3 macam yang saya cakap tadi Rook ke E8 dan Bishop ke D2 eh, cuba untuk membuat pertukaran Bishop pula kat sini Li gerakkan Rook pergi ke B8 dan kita ada pertukaran Bishop pula. Bishop makan Bishop B4. Rook makan Bishop B4 dan seterusnya sebab Rook ada serang pawn dekat B2. Jadi B3 dimainkan oleh Susanto. Okey, naik ke F8. Kat sini C3 serang Rook dan Rook kembali pergi masuk balik kat tempat dia. Rook pergi ke B8. Seterusnya, tengok ada banyak pon eh terutama di kawasan tengah jadi apa lagi susah tu terus tolak pon pergi ke D4 dan kita dapat tengok eh dua pon yang cantik sedang uh, menguasai petak tengah kat situ okey kat sini Lee mainkan knight pergi ke G6 dan kita ada pertukaran pon pula pon D makan pon E5 knight makan pon E5 knight makan knight E5 dan seterusnya rook makan knight E5 dan Sekali lagi, kat sini Susanto membuat gerakan agresif dengan tolakan pawn pergi ke F4, serang Rook. Rook lari balik tempat asal, Rook pergi ke E8 dan kita ada Queen ke D3. Seterusnya, C5 oleh Lee, Rook A ke E1, Bishop ke B7. Ha, nampak kat sini kita ada hitam sedang membuat serangan ataupun tekanan ke atas pawn di E4. H3 dimainkan. Queen ke F6 dan seterusnya king pergi ke H2. Kat sini rook B ke D8, rook E3, rook ke E6 dan seterusnya queen pergi ke B5 eh serang bishop di B7. Jadi bishop tu undur eh, lari ke A8 dan selepas itu kat sini Susanto mainkan queen pergi ke A5. Buat serangan ke atas pawn A dan juga pawn C7 kat sini. Ah ha, ini kita boleh panggil fork jugalah. Baik. Seterusnya, apa yang Lee buat ialah Queen pergi ke E7, kawal pawn ni. Tapi, pawn A tidak dikawal. Cuma kat sini, Susanto tak boleh terlalu gopoh. Kalau Queen cuba untuk makan pawn A7 kat situ, ini tak adalah free sangat. Sebab apa? Sebab Lee boleh mainkan Bishop pergi ke C6 dengan idea untuk bawa rook dia ke A8 dan seterusnya buat orang panggil taktik skewer yang tembus dan boleh makan pawn di A2. Dapat balik dia punya pawn dan kat sini kalau susanto larikan dia punya queen contohnya pergi ke a6 sambil-sambil eh, serang bishop memang kat sini bishop akan boleh makan je pawn di e4 dapat balik pon yang dia dah bagi tadi jadi sebab tu saya bagi tahu kat sini susanto tak perlu gopoh dan itu apa yang dia buat dia buat gerakan yang bagus dengan pon pergi ke f5 terlebih dahulu serang rook dan kat sini rook lari ke e5 dan satu lagi gerakan bagus betul-betul oleh Susanto iaitu pawn pergi ke f6 bagi free pawn, sacrifice pawn. Sebab apa? Sebab kat sini pawn ni menyerang queen dan juga uh, pawn di g7. Jadi kat sini hitam eh, terpaksa pawn g makan pawn di f6 dan kita dapat tengok kubu hitam sudah sedikit rosak. Dan kat sini Susanto mula menyerang dengan gerakan knight masuk ke f5 serang queen. Baik di posisi ini sebenarnya GM Lee telah membuat satu blunder. Tapi sebenarnya kat mana-mana dia buat gerakan pun semua tu dah gerakan yang tak bagus. Sebab dia punya posisi memang tak berapa nak okey lah. Dia punya king sudah terdedah. Baik, kita tengok kat sini. Eh. Kalau Queen tu lari contohnya pergi ke E8, kat sini Knight akan sambung serangan. Dia boleh lompat pergi ke H6 buat check. Dan selepas King pergi ke G7, serang Knight. Knight boleh masuk balik pergi ke g4 sambil serang rook dan juga serang pawn di f6 anak makan macam tu kalau rook pergi ke e6 kawal pawn tu rook akan pergi ke g3 cuba untuk membuat discovered attack cuba untuk angkat knight ni makan pawn sambil buat check jadi kat sini kalau king hitam lari contohnya pergi ke f8 memang knight akan makan je pawn di f6 buat serangan ke atas queen dan idea kedua ialah rook nak masuk ke g8 ini sangat sangat strong sangat sangat kukuh Queen juga boleh makan pawn sambil-sambil tambah lagi serangan ke arah king. Ini memang akan kalah untuk hitam. Sebab itulah kat sini selepas knight F5 ni queen E8 tu tak dimainkan. Tetapi GM Lee telah membuat satu lagi gerakan yang lagi teruk, lagi belanda iaitu queen pergi ke D7. Ini lagi teruk sebab apa? Kat sini terus Susanto mainkan gerakan bagus knight H6 buat check. King lari ke G7 dan kat sini Rook G3, satu lagi gerakan bagus, dia bagi free je ah, ambil lah nak ambil, ini adalah Knight sacrifice yang bagus, ok kita tengok kat sini eh. ada beberapa gerakan yang hitam boleh buat, yang pertama, kalau dia block eh, dengan Rook, contohnya Rook pergi ke G5, block macam ni Susanto boleh mainkan Rook, makan Rook G5 pawn F makan Rook G5 dan selepas itu dia akan makan Rook, makan di F7 buat 4 eh. serang King dan juga serang Queen dan sebenarnya kat sini, selepas King makan Knight H6 Rook boleh makan Queen uh, secara percuma lah. Dan dekat sini uh, memang hitam akan kalah. Okey, kita kembali ke sini eh. Selepas Rook buat check di G3, kalau King Hitam lari pula macam mana? Kalau King Hitam lari ke H8, Rook akan makan je pawn free dekat F6 tu. Dan uh, idea yang kedua ialah dia nak makan pawn di F7. Kalau Rook pergi ke F8, cuba kawal pawn tu, tak ada masalah. Memang putih akan makan juga. Rook akan makan pawn di F7. Dan kat sini, Rook tak boleh makan balik tau sebab kalau Rook makan Rook F7 Rook akan pergi ke G8 ini checkmate, Okay, kita kembali eh. jadi kat sini nak buat macam mana? terpaksa, eh. Queen terpaksa makan Rook dan bila Queen terpaksa makan, Queen dah akan hilang lah, dan selepas Knight makan Queen uh, macam tadi jugalah Putih akan menang dengan mudah kat sini Okay, baik, kita kembali ke sini eh. selepas Rook G3, GM Lee telah membuat keputusan untuk terima sacrifice tu, jadi dia makan Knight King makan knight di H6 dan kat sini rook makan pawn di F6 buat check king lari ke H5 itu je boleh pergi dan kat sini Susanto mainkan rook pergi ke G7 kita ada rook pergi ke E6 cuba untuk tukar rook tapi kat sini sebenarnya terdapat checkmate empat langkah okey korang boleh post video dekat sini dan cari apakah jawapan macam mana nak buat checkmate dalam empat langkah kat sini silakan sementara korang cari tu saya lap peluh dululah. Okey, tempat saya ni sangat panas. Panas banget dong. Okey, dah 38 darjah Celsius. Dah boleh masak telur dah. Huh. Okey. Baik, dah jumpa jawapan dia. Jawapan dia ialah tolakan pawn ke G4 buat check. Paksa King lari ke H4. Dan seterusnya, kat sini. Kalau Rook nak pergi ke H6, tak boleh. Nanti Rook pergi makan. Jadi apa kita buat so santu tanya dia punya queen dia nampak eh queen kau tak buat kerja jadi kita bawa dia untuk buat kerja. Kat sini macam mana nak bawa queen nak pergi ke E1 tak boleh. Ada pawn yang block kat sini. Jadi apa lagi? Senang. Dia mainkan gerakan bagus pawn tolak ke C4 sebab nak buka laluan queen. Kat sini, Lee sambung eh, dengan rook makan rook F6 dan macam saya cakap, queen pergi E1 check dan kat sini GM Lee Kong Liam telah resign dan menyerah kalah. Sebab apa? Tak boleh nak buat apa. Rook terpaksa tutup di F2 dan selepas queen makan, memang akan checkmate.